kasih sempat untuk saya menyebut selamat hari gawai untuk semua, amin. Walaupun gawai sudah berlalu, tapi Tuhan kita tidak pernah berlalu. Tuhan kita adalah Tuhan yang hidup, yang harus kita puji, amin. Mari saat ini kita terus memuji Tuhan kita, haleluya. Ketika Tuhan memulihkan keadaan
Engkau Tuhan terus terjadi dalam kehidupan kami Tuhan. Kami serahkan apa yang kami telah lakukan kepada Engkau Tuhan. Segala sesuatu yang kami lakukan Tuhan, hanya kami serahkan kepada Engkau. Biarkan kehendak Engkau terus terjadi dalam kehidupan kami ya Bapa. Biarkan Engkau terus dimuliakan dalam pribadi kami ya Tuhan. Kerajaan-Mu datanglah, kehendak-Mu jadilah di bumi seperti di
di mana kami berada Tuhan. Terima kasih Yesus, terima kasih Tuhan. Kami serahkan pujian penyembahan kami Tuhan. Hanya kami minta dalam nama Yesus kami telah berdoa. Amin. Kakak Chen yang stroke, adik Chen yang buta dan mengidap penyakit MS. Anak, Nama Abak? lagi nolong Indah nombor dapur. Abak kena turun kerja dulu. Awak Abak. Bye Abak. Bye. Beginilah kehidupan seharian Chen. Bertukus-tumus menyala keluarga. Dengar je ku kutuk anak. Ku ngajas tuai. Anak sesekali mada diri merinsau. Tang bersyukur selalu dengan pemberi Tuhan. Ngemarah ke diri serta nangi ke Tuhan. Bedak tanahnya. Sayur kita nak beli. Beras kita nak beli. Kita bisi tanah anda bertanam. Orang lain ya, semuanya perlu dibeli makan. Orang lain bisi air baik. Kita bisi sungai. Tajak kita selalu sentuh. Tapi Tuhan meruan nasuhan kita cukup. Bin, nama tadi ay semas-semas ay tadi itu. Ini kita itu. Nah, ini bidai bayar cendir. Yang bisi dua ekor ada darah bajian. Shalom ayah. Oi. Oh, lalu. Baik bayar. Bye. Oh, Mang. Kalau cewek sama orang ya, belum kalau belum, cobain deh rasanya. Mantap. Bin, woi. Nai, dia jebu mai. Berarti kati itu oleh hangan mudah bala kita semua menari. Asalnya kalau kita semua kenyak nih. Tadi. Aku pan berkenyak meh. Dong. Nama masa deja vu nya. Deja vu. Lagu artis ya.
Shalom kepada saudara-saudari yang menyertai kebaktian online bersama kami pada hari ini. Di Gereja Hope Sparrow Center hari ini, kami menyambut penutupan gawai dengan ngiling bidai bersama-sama. Mungkin anda tidak dapat bersamaan kita di Hope Sparrow Center. Kami tetap sangat bersyukur bahawa anda dapat bersama kami secara online di kebaktian hari ini. Saudara-saudari, Raja Daud yang menulis Mazmur merupakan seorang yang sangat mengenal Tuhan, sehingga Tuhan memanggil Daud sebagai seorang yang berkenan di hatinya. A person after God's heart. Daud berkenan di hati Tuhan sebab Daud memiliki hubungan yang intim dengan Tuhan. Kalau kita perhatikan, banyak tulisan Mazmur Daud menunjukkan Daud menyembah Tuhan pada saat dia menyembah Tuhan, dia mendekati dan memiliki hubungan yang intim dengan Tuhan. Oleh itu, menyembah membawa hubungan yang intim dengan Tuhan. Hari ini tajuk adalah tentang menyembah. Apabila kita perhatikan cara Daud menyembah, kita juga dapat belajar bagaimana menjadi penyembah yang natural di depan Tuhan. Amin. Oleh itu, saudara-saudari, kalau kita menyembah Tuhan, kita akan menjadi lebih intim dengan Tuhan. Apabila kita menyembah, kita sebenarnya mendapat perhatian Tuhan. Perhatian Tuhan akan membawa kita dekat pada Tuhan. Dan apabila kita dekat pada Tuhan, kita akan seperti rupa Yesus. Amin. Nearness is likeness. Bagaimana kita menyembah Tuhan setiap masa, setiap waktu atau secara natural, di mana ia menjadi satu culture atau budaya yang tak payah kita fikirkan dan menjadi gaya hidup kita. Mari kita bacakan ya dalam Mazmur 95. Kita akan baca Mazmur 95 ayat 1 hingga 2 beserta dengan ayat 6 sampai 8. Kalian dapat bacakan kesemuanya dalam masa sendiri ya. Mari kita bacakan. Marilah kita bersorak-sorai untuk Tuhan, bersorak-sorai bagi gunung batu keselamatan kita. Biarlah kita menghadap wajahnya dengan nyanyian syukur, bersorak baginya dengan nyanyian Mazmur. Ya, ayat 6. Masuklah, marilah kita sujud, menyembah, berlutut di hadapan Tuhan yang menjadikan kita. Sebab dialah Allah kita yang kitalah umat gembalaannya dan kawanan domba tuntunan tangannya. Pada hari ini, sekiranya kamu mendengar suaranya, janganlah keraskan hatimu seperti di Meribah, seperti pada hari di masa di padang gurun. Amin. Mari kita berdoa. Bapa di surga, terima kasih untuk kasih setiamu yang menyertai-mu kita dalam hidup kita. Siapkan hati kita bersama kami mendengarkan firman-Mu dan pakailah hamba-Mu sebagai alat untuk menyampaikan kata-kata remah bagi umat-Mu. Dalam nama Yesus kami berdoa. Saudara-saudari, dalam Mazmur 95, Daud memberikan kita tunjuk ajar bahawa menyembah seharusnya sesuatu yang natural, menjadi kebiasaan dalam hidup kita. Ada 3 cara menyembah Tuhan secara natural. Satu adalah dengan bersyukur. Di ayat 2, Mazmur mengatakan, biarlah kita menghadap wajahnya dengan nyanyian syukur, bersorak-sorak baginya dengan nyanyian Mazmur. Daud senantiasa mempunyai sikap yang bersyukur kepada Tuhan dalam semua keadaan. Semasa berada dalam lembah kekelaman atau semasa tatanya dirampas oleh anak Absalom. Sikap bersyukur dari kita sebenarnya mengatakan 4 perkara kepada Tuhan. Yang pertama adalah apabila kita bersyukur, kita bersetuju dengan semua rencana Tuhan yang kita hadapi. Orang yang bersyukur akan bersetuju dan bersepakat dengan Tuhan. Maksudnya, apabila kita mengeluh, merenggek, mencari kesalahan, merugut, kita tidak bersetuju atau bersepakat dengan rencana Tuhan. Kita sebenarnya berkata, lebih baik aku menjadi Tuhan kerana saya tidak yakin sama Tuhan. Saudara-saudari, jangan jadilah hati kita bagaikan tempat penyemaian benih
kepahitan terhadap Tuhan. Iblis akan menggunakan peluang ini untuk kita berdosa terhadap Tuhan. Amin. Yang kedua adalah apabila kita bersyukur, syukur merupakan fondasi kehidupan yang membawa kita connect dengan Tuhan. Bersyukur membawa kita berhubung dengan Tuhan dan berjalan sesuai rencana Tuhan. Apabila hidup kita melangkah keluar dari landasan rencana Tuhan, mungkin atas kesalahan atau akibat dosa, bersyukur pada Tuhan. Kerana apabila kita bersyukur, Tuhan ada kuasa yang akan membawa kita kembali kepada landasan Tuhan. Ya. Yang ketiga adalah apabila kita bersyukur, kita mengubah keadaan hati dari negatif menjadi positif. Siapa yang berubah? Kita sendiri yang berubah. Kadang-kadang kita mengharapkan sesuatu untuk berubah, atau kita mengharapkan Roh Kudus melakukan sesuatu, tetapi sebenarnya kita juga ada tanggungjawab untuk mengubah hati kita dari negatif kepada positif. There is God's part and there is our part. Banyak sekali apabila saya balik dari kerja, saya kadang-kadang akan berasa down kerana banyak perkara yang belum diselesaikan. Tetapi apabila saya bersyukur dan menyembah Tuhan, keadaan hati saya diubahkan. Kerana apabila saya bersyukur pada saat itu, pemikiran saya mulai melihat harapan dan kebaikan Tuhan. Amin. Yang keempat adalah apabila kita bersyukur, mujizat terjadi. Amin. Saudara-saudari, mujizat itu nyata. Tetapi mujizat juga boleh bermula apabila kita mengucap syukur. Sebagai contoh, semasa Yesus mengucap syukur kepada Bapa Tuhan dengan 5 keping roti dan 2 ikan, Tuhan melakukan mujizat yang luar biasa sampai roti dan ikan dapat memberi makanan kepada 5,000 orang. Dan sampai ada 12 bakul yang terkumpul selepas makan. Amin. Dalam Matius 14 kita boleh bacakan. Saudara-saudari, cara menyembah Tuhan secara natural kedua adalah apabila kita menyembah dalam roh dan kebenaran. Di ayat 6-7, Daud mengatakan begitu. Masuklah, mari kita sujud, menyembah berlutut di hadapan Tuhan yang menjadikan kita. Sebab dialah Allah kita dan kitalah umat gembalaannya dan kawanan domba tuntutan tangannya pada hari ini, sekiranya kamu mendengar suaranya. Amin. Daud memberikan kita satu pandangan bagaimana kita harus berdepan dengan Tuhan apabila menyembahnya. Tuhan ingin kita apabila menyembahnya, kita mahu datang kepadanya dalam roh dan kebenaran. Yesus mengatakan di Yohanes 4:12, tetapi saatnya akan datang dan sudah tiba sekarang bahawa penyembah-penyembah benar akan menyembah Bapa dalam roh dan kebenaran. Sebab Bapa menghendaki penyembah-penyembah demikian. Apakah penyembahan yang datang bukan dalam roh dan kebenaran? Ya, yaitu apabila objek yang kita sembah bukan Tuhan. The object of our praise is worship, and the object of the worship is praise but not God. The danger is worship the worshippers. Kerana itu, mari kita tanyalah diri kita, semasa dalam puji sembah, adakah kita memuji Tuhan atau memuji persembahan itu? Satu contoh yang kita dapat temukan adalah di 2 Samuel pasal 6, di mana ia menceritakan waktu Daud membawa tabut Tuhan kembali ke kota Yerusalem. Tabut Tuhan melambangkan hadirat Tuhan. Pada ketika itu, Daud dengan cara tersendiri membawa tabut Tuhan dengan mengumpul 30,000 penyanyi dan penari untuk mengiring tabut Tuhan. Daud mengarahkan tabut Tuhan itu dibawa dengan kereta lembu yang didekorasikan dengan emas. Tapi tanpa disedarinya, perbuatan tersebut bukan yang diingini Tuhan. Biasa bacakan 2 Samuel 6 ayat 6.
Maka Uzzah mengelurkan tangannya kepada tabut Allah itu, lalu memegangnya. Kerana lembu-lembu itu tergelincir, maka bangkitlah murka Tuhan terhadap Uzzah. Lalu Allah membunuh dia sana kerana keteledoraannya itu. Ia mati di sana dekat tabut Allah itu. Selepas kejadian itu, Daud barulah mencari wajah Tuhan dan meneliti cara yang benar untuk membawa tabut Tuhan ke Yerusalem. Dalam cerita itu, kesalahan Daud boleh diringkaskan dalam 3 perkara, iaitu Daud tidak mendengar dari Tuhan. Apabila kita datang kepada Tuhan untuk menyembah, kita perlu membuka telinga mendengar dari Tuhan. Mungkin kita katakan, saya tak dapat mendengar dari Tuhan. Tuhan berbicara melalui firman Tuhan. Amin. Kadang-kadang pada saat mendengar khotbah, kita merasakan kita menjadi sasaran pengkhotbah. Tidak, saudara atau saudari. Kasihan pengkhotbahnya kerana sebenarnya Tuhan yang berbicara dan mendegur kita saat itu. Oleh itu, Daud selepas kejadian tersebut pergi kepada firman Tuhan dan membaca bagaimana membawa tabut Tuhan dengan betul. Kebenaran Tuhan datang dari firman-Nya. Saudara-saudari, amin. Kedua adalah Daud datang ke hadirat Tuhan dengan keegoan, bukan kerendahan hati. Selepas Daud mencari kebenaran Tuhan dari firman Tuhan, dia mendapati bahawa dia harus memakai baju Lewi dan bukan baju raja semasa berdepan tabut Tuhan. Pakaian raja melambangkan keegoan sebagai raja. Tetapi Tuhan inginkan kita datang kepadanya dengan hati yang tulus. Pakaian Lewi yang ringkas melambangkan kehambaan. Apa yang Tuhan inginkan ialah apabila kita menyembah Tuhan, kita datang dengan hati sebagai hamba, dengan hati untuk menerima dari Tuhan dan bukan untuk menunjukkan bakat kita. Amin. Atau untuk menunjukkan kemampuan kita. Firman Tuhan banyak menunjukkan kepada cara kita harus berdoa. Tuhan Yesus mengatakan, jangan kita berdoa seperti orang Farisi dengan ayat-ayat besar di kalangan orang ramai supaya mereka dapat lihat kita. Tetapi pergilah ke kamar, tutup pintu dan masuk ke tempat bersembunyi Bapa. Amin. Di Matius 6:6. It is not the location, tapi the heart, the willingness. Ya, ada yang mengatakan bukan lokasi tetapi relasi, willingness. Amin. Yang ketiga tentang kesalahan Daud adalah Daud tidak memberikan korban persembahan. Daud datang ke Tuhan tanpa korban persembahan, tetapi selepas Daud ketahui bahawa Tuhan inginkan korban persembahan apabila menyembahnya. Amin. Pada hari ini korban persembahan yang dimasukkan adalah seperti yang ditulis di Ibrani 13 ayat 15 sampai 16, iaitu sebab itu marilah kita oleh Dia senantiasa mempersembahkan korban syukur kepada Allah, iaitu ucapan bibir yang memuliakan namanya, dan janganlah kamu lupa berbuat baik dan memberi bantuan, sebab korban-korban yang demikianlah yang berkenan kepada Allah. Apabila kita berhadapan dengan Tuhan, berilah syukur pada Dia, dan apabila kita selesai menyembah, jangan kita lupakan memberi kasih kepada yang memerlukan, seperti yang dikatakan oleh Yesus di Matius 9 ayat 13. Jadi pergilah dan pelajarilah erti firman-Nya. Yang ku hendaki ialah belas kasihan dan bukan persembahan. Kerana aku datang bukan untuk memanggil orang benar, melainkan orang berdosa. Amin. Saudara-saudari, apabila kita menjadikan penyembahan sebagai bahagian dalam kehidupan kita, maka penyembahan akan menjadi natural dan ianya akan menjadi budaya kita dan menjadi gaya hidup kita. Penyembahan itu bukan lokasi, tetapi relasi kita.
our desire, our willingness. Amen. Cara yang ketiga menyembah Tuhan secara natural adalah apabila kita menyembah dengan rasa hormat. Di ayat 8 sampai 11 yang kita bacakan, ada dua tempat yang disebut, iaitu Meribah dan Massa. Dan tempat itu dicatatkan di buku Keluaran 17 ayat 7, di mana Tuhan tidak dihormati oleh bangsa Israel kerana mereka mempersoalkan Tuhan dan mengatakan, adakah Tuhan di tengah-tengah kita atau tidak? Tuhan mengingatkan kepada Daud betapa marah dia terhadap bangsa Israel. Saudara-saudari, Tuhan kita bukan hanya Tuhan yang intim, baik dan penuh kasih, tetapi Tuhan kita juga adalah api yang menghanguskan. Di buku Ibrani 12 ayat 28 dan 29 ini dikatakan, jadi kerana kita menerima kerajaan yang tidak tergoncangkan, marilah kita mengucap syukur dan beribadah kepada Allah menurut cara yang berkenan kepadanya dengan hormat dan takut, sebab Allah kita adalah api yang menghanguskan. Amin. Tadi kita dengar tentang mengucap syukur dan beribadah dengan cara yang berkenan atau benar. Tetapi jangan kita tidak langsung menghormati Tuhan dalam hidup kita, kerana Tuhan kita adalah Tuhan yang kudus dan kita harus juga hidup dalam kekudusan. Ada satu cerita yang Yesus sampaikan kepada murid-muridnya di Matius 22, di mana Yesus menceritakan tentang seorang raja yang ingin melangsungkan satu perkahwinan untuk anaknya, dan jemputan diberikan kepada semua orang. Tapi orang yang datang dengan pakaian tidak sesuai ditangkap dan dihukum. Kisah ini menggambarkan bahawa Tuhan mengasihi dan mengundang setiap manusia masuk ke dalam kerajaan Tuhan. Tapi hidup kita haruslah diubah seperti satu perubahan pakaian dari lama kotor ke baru suci. Amin. Tanyalah diri kita, adakah kehidupan kita berkenan kepada Tuhan? Adakah dosa-dosa tersembunyi dalam hidup kita? Kerana pada saat kita menyembah Tuhan dan tetap hidup dalam dosa, maka kita tidak menyembah Tuhan dengan rasa hormat dan takut akan Tuhan. Apa yang kita lakukan setiap hari juga ada kesan terhadap kerajaan Tuhan, dan Tuhan mengetahuinya. Cara kita mendirikan rumah tangga kita, adakah kita menunjuk kasih, pengampunan dan kemurahan hati kepada ahli-ahli keluarga kita? Dalam bisnes kita, adakah kita melakukan dengan betul? Di sekolah kita, adakah kita belajar dengan rajin? Semasa kita bersendirian, apa yang kita fikirkan? Semua itu Tuhan tahu. Di buku Yesaya, semasa Yesaya berdepan Tuhan, Yesaya dapat melihat celahnya di depan Tuhan. Dia mengatakan, celakalah aku binasa, sebab aku ini seorang yang najis bibir. Kerana itu, saudara-saudari, jika kita tersandung atau jatuh, jangan melarikan diri, tetapi datang kepada Tuhan seperti Yesaya. Dan kita dapat bacakan di ayat berikutnya, Tuhan mengirimkan malaikatnya untuk menyucikan dia. Tuhan kita adalah God of second chance. Katakanlah kepada orang sebelah kiri kanan anda, our God is a God of second chance. Amen. Saya ingin mengakhiri khotbah ini dengan satu gambaran di Yesaya. Para serafin yang dilihat oleh Yesaya di ayat itu mengatakan, para serafin berdiri di sebelah atas Tuhan. Masing-masing mempunyai 6 sayap. 2 sayap dipakai untuk menutup muka, 2 sayap dipakai untuk menutup kaki, dan 2 sayap dipakai untuk melayang-layang. Dan mereka berseru seorang kepada seorang, katanya, kudus, kudus, kuduslah Tuhan semesta alam, seluruh bumi penuh kemuliaannya. Saudara-saudari, sebenarnya sayap serafin yang menutup di muka menunjukkan betapa kudusnya Tuhan di depan mereka. Pada hari ini, adakah kita menggunakan mata kita untuk melihat kekudusan Tuhan?
Atau adakah kita menggunakan mata kita untuk melihat benda-benda yang tidak kudus seperti pornografi, mencari kesalahan orang dan sebagainya, atau melihat dengan mata cemburu dan benci? Sayap sepasang serafim juga menutup kaki serafim, menandakan perjalanan dalam kekudusan rencana Tuhan. Adakah hari ini kita masih berjalan dalam rencana kekudusan Tuhan, atau kita sudah berpaling dalam cara hidup dan gaya hidup kita? Adakah kita sudi berkompromi dengan nilai duniawi, di mana kita juga bersetuju dengan kelakuan keseksualan sebelum kahwin atau cara-cara LGBT dan sebagainya? Sayap serafim yang ketiga melayang-layang di udara, melambangkan pekerjaan Tuhan di mana hidup kita. Adakah pada hari ini kita menggunakan karunia yang telah diberikan oleh Tuhan untuk mengutamakan kerajaan Tuhan dan gereja Tuhan? Atau adakah kita menggunanya untuk memperkayakan diri dan kepentingan diri kita? Kalau kita mempunyai karunia bisnes, apa yang kita lakukan dengan keuangan tersebut? Kalau kita mempunyai karunia kepimpinan, adakah kita melakukan dengannya? Hari ini jangan hidup secara biasa-biasa lagi. Jangan jadikan penyembah Tuhan kita biasa-biasa sahaja. Menyembah haruslah menjadi gaya hidup kita dengan bersyukur setiap waktu, beribadah dalam roh dan kebenaran, dan hidup dengan rasa hormat dan takut pada Tuhan. Amin. Yesus mengatakan pada akhirnya banyak yang akan datang kepada Dia dan mengatakan, Yesus, saya ada buat mujizat dalam namamu. Tetapi Yesus akan kata kepada mereka, I never knew you, said Jesus. Away with me, you evildoer. Perkataan new itu adalah serupa yang digunakan di buku Kejadian, di mana Adam knew Hawa, ya, dan melahirkan anak mereka. Ia menunjukkan keintiman. Adakah kita berjalan intim dengan Yesus hari ini? Mari kita berdoa. Bapa di syurga, terima kasih untuk firman-Mu. Biarlah kami menjadi penyembah yang sejati, yang menyembah-Mu dalam roh dan kebenaran. Ajar kami bersyukur senantiasa dan menjadikan penyembah sebagai bagian dari hidup kami secara natural setiap hari. Dalam nama Tuhan Yesus. Amin. Terima kasih kerana bersama kami dalam kebaktian online. Sebelum kita mengakhiri kebaktian ini, saya ada beberapa pengumuman. Pertama, marilah kita bersukacita memberi untuk kerajaan Tuhan. Anda boleh memberi melalui bank transfer secara atas talian SerautPay, DuitNow, QR. Senarai bank dan e-wallet yang terlibat adalah seperti di dalam skrin. Sesungguhnya setiap kesempatan untuk memberi merupakan anugerah kepada Tuhan. Amin. Pihak gereja mengucapkan terima kasih dan kiranya Tuhan memberkati kalian semua dengan kelimpahan. Yang kedua, minggu hadapan kita akan mengambil perjamuan kudus secara online. Siapkan roti dan air perjamuan kudus di rumah masing-masing. Boleh? Amin. Yang ketiga, ini adalah masa operasi kebaktian kita di Hope Sparrow. Kebaktian secara fizikal di gereja akan diadakan pada jam 9.30 AM pagi, ya. Manakala kebaktian secara atas talian melalui FB dan secara langsung di saluran YouTube akan bermula pada jam 10.30 pagi. Sekian pengumuman hari ini. Jumpa minggu depan. Saat ku pandang gunung menghadang setiap langkahku, setiap jalanku, jiwaku pun bangkit, imanku pun bangkit.
besertaku, kau menjagaku. Tak usah ku takut, kau bersamaku. Hadiratmu nyata, menenangkan jiwa. Tak ada yang mustahil, tak ada yang tak mungkin. Kau besertaku, kau menjagaku. Kau kuatku, kau imanku, kau berikan harapan baru. Kaulah segalanya, oh tiada yang mustahil bagi orang yang percaya. Yang percaya di sini. Saat ku pandang gunung menghadang setiap langkahku, setiap jalanku, jiwaku pun bangkit, imanku pun bangkit. Kau besertaku,